2025 bukan satu tahun yang sangat istimewa untuk Menteri Pendidikan sebab banyak dikritik. Tapi minta maaf, perlu kritik juga yang inilah. Sebab macam KJ katakan tadi, soal mengumum satu dasar dahulu, kemudian pelaksanaannya, kita akan kaji kemudian. Saya tengok cara dia jawab kat Parlimen, kita akan kaji. Kita akan buat perincian dan sebagainya. Dalam hal tertentu, bila benda tu sangat besar yang kita tahu akan mengundang reaksi, kena dah ada lengkap dah soal pelaksanaannya. Assalamualaikum, selamat datang ke episod 186 Keluar Sekejap bersama saya Syaril Hamdan. Dan saya KJ. Kita ada keistimewaan sikit pada episod kali ini sebab kita melancarkan apa KJ? Konnichiwa, watashi wa Kairi Jamaludin desu. Watashi wa Mari Shajin Gojusai desu ne. Soshite watashi wa Kuala Lumpur ni sundemasu. Itu menggunakan aplikasi lain, tapi hari ini kita melancarkan aplikasi Kelas Kejap. Wow. Apakah aplikasi itu? Tonton video pelancaran ini. Ramai orang Malaysia nak bercakap bahasa Inggeris, tapi tak semua rasa yakin. Ada yang malu atau kurang peluang berlatih. Rasa takut kena judge buat kita diam, sampai akhirnya kita berhenti mencuba. Sebab itu Kelas Sekejap dibina, sebuah app pembelajaran bahasa Inggeris yang membina keyakinan anda melalui percakapan. Pelajaran bertemu anda pada tahap anda, dengan setiap latihan dijana oleh AI dan diperibadikan untuk anda. Jadi tiada siapa yang tertinggal, kerana pembelajaran bahasa Inggeris sepatutnya untuk semua. Tak kira apa latar belakang, fasih atau tidak, sama ada anda pelajar, bekerja atau sekadar mahu memperbaiki diri. Misi kami mudah. Bantu semua orang bercakap dengan lebih yakin, sedikit demi sedikit. Kelas Sekejap. Untuk semua. Okey, seperti mana yang ditonton pada video tadi, hari ini adalah hari yang sangat-sangat bagi saya dan Syaril sangat istimewa. Kita excited pada hari ini sebab kita melancarkan aplikasi kami iaitu Kelas Kejap. Satu aplikasi pembelajaran bahasa yang dikuasai oleh kecerdasan buatan yang dibina khas untuk rakyat Malaysia. Apa Kelas Kejap ni, Syaril? Kelas Kejap ni aplikasi seperti mana yang dijelaskan KJ, dengan kita buat dengan harapan bahawa kita boleh menyumbang dengan cara yang moden, dengan menggunakan kecerdasan buatan kepada satu masalah yang dah lama wujud, iaitu masalah ataupun cabaran di mana ramai rakyat Malaysia khususnya yang belum ada keyakinan untuk bertutur dalam bahasa Inggeris. Ya. Dan antara komen yang saya dan Syaril sentiasa mendengar apabila kita bertemu dengan orang daripada Barat adalah, you speak good English. Dan kita jawab, so do you. Yes. Tetapi kita ingin berkongsi pengalaman kita bertutur dalam bahasa Inggeris dengan kita membina sebuah aplikasi yang membantu rakyat Malaysia membina keyakinan mereka untuk belajar bahasa Inggeris. Dan istilah yang kita guna pakai tadi, pertuturan, itu mungkin menjadi salah satu benda yang unik dalam aplikasi Kelas Kejap ni KJ. Sebab fokus kita buat masa sekarang bukanlah untuk menjadi Shakespeare. Bukanlah untuk mengajar ataupun mendidik orang untuk menjadi satu kemahiran bahasa Inggeris yang boleh menulis karangan dengan hebat dan sebagainya. Lebih kepada pertuturan harian. Yes. Jadi ini mempengaruhi cara aplikasi ini dibina. Macam mana KJ? Macam mana ia mempengaruhi? Sebab banyak app, macam saya buka episod tadi dengan cakap dalam bahasa Jepun, banyak app sebab saya guna sebuah aplikasi, tetapi app itu banyak fokus kepada tab, kepada type, kepada membaca dan kurang, bukan nak kata tak ada langsung, ada, tetapi kurang bercakap. Jadi aplikasi yang kita telah berjaya bina dengan sahabat-sahabat kita memberi fokus kepada keyakinan untuk bercakap dalam bahasa Inggeris. Betul. Kiri kanan dah ada skrin menunjukkan sampel ataupun contoh macam mana aplikasi itu selepas semua muat turun nanti akan lihat.
sebelah KJ tak silap saya itu adalah the landing page lah, lebih kurang lah kan. That's how it will look like untuk anda memilih apakah cara anda hendak belajar. Tapi yang lebih mungkin spesifik untuk terangkan sedikit sebanyak adalah yang belah saya ni. Anda akan ditanya satu soalan dalam satu situasi yang biasa, kemudian bukan menaik macam KJ cakap, tekan butang ni dan anda menjawab ataupun anda bercakap kepada aplikasi itu dan dia akan bagi komen balas, ulasan apa yang baik, apa yang kurang baik, apa yang boleh diperbetulkan, istilah apa yang boleh digantikan. Semua itu yang kita gunakan enjin kecerdasan buatan. Ya, dan kita wujudkan pelbagai senario dalam aplikasi kita yang boleh digunakan dalam kehidupan harian anda. So sebagai contoh di sini dia kata, "Good morning Syaril, welcome to our co-working space. Are you here for a tour or are you looking to grab a hot desk today?" So kita cuba fikir apakah senario harian yang anda mungkin melalui dan kita buat role play dan kita sediakan prompt untuk anda menjawab dalam bahasa Inggeris supaya ini dapat membina keyakinan dan juga kemahiran dalam bahasa Inggeris, bagaimana nak menggunakan ayat-ayat tertentu, tata bahasa yang tepat dan juga vocabulary yang mungkin lebih meluas daripada apa yang anda sedang menggunakan. Betul. Jadi konsep senario ni saya rasa yang buat kita teruja pada hari pertama kita bincang pasal benda ni KJ berbulan-bulan dahulu. Saya fikir kalau kita boleh letakkan senario yang berbeza lah. Tengah order makan, mungkin pergi ke airport lepas tu nak check in, apa lagi? Small talk kat pantry, small talk kat pejabat. pejabat kan. Semua benda ni senario yang kita tahu dilalui, dan kita terapkan dalam aplikasi itu sendiri. Dan kita tekan sekali lagi lah, akan ada maklum balas immediate terus daripada kecerdasan buatan. Dan kecerdasan buatan avatarnya, suaranya bukan random lah. Suara siapa yang mereka akan dengar? Suara KJ dan Syaril. Betul. Dah pasti. Ya, so boleh muat turun Kelas Kejap sekarang di App Store dan juga di Apple Store dan juga di Google Play Store. So please download it, check out the plans there. Dan kita membina ini khusus untuk rakyat Malaysia sebab antara kekangan yang kita nampak, rakyat Malaysia memang faham, ramai yang faham bahasa Inggeris, tetapi ada sedikit masalah keyakinan untuk menggunakan bahasa Inggeris. So we feel that we built this app for you so that you will have greater confidence in speaking English. Betul. Tepat sekali. Jadi muat turun aplikasi Kelas Kejap sekarang. Selamat kembali ke Keluar Sekejap, episod 186, rentetan daripada pelancaran Kelas Kejap, aplikasi daripada KJ dan saya. Saya rasa agak cocok dan sesuai. Topik pertama kita nak bincang pada hari ini adalah soal pendidikan. Khususnya pelancaran Rancangan Pendidikan Malaysia 2026-2035. Ini blueprint lah. Kita dah lazim dah dengan blueprint kat Malaysia ni, terutamanya blueprint pendidikan. Kalau dalam tempoh 20 tahun kebelakangan ni, saya tak silap saya mungkin dah 3 atau 4 yang telah dilancarkan. Sama ada 5 tahun, sama ada 10 tahun dia punya julat masanya. Tapi ni yang terkini, dan pengumuman yang utama yang menjadi buah mulut orang ada pelbagai. Contohnya kembalinya peperiksaan yang dinamakan Matrix pembelajaran darjah 4, Matrix pembelajaran tingkatan 3, itu yang istilah yang digunakan, tapi dia lebih kurang kembalikan ujian dan peperiksaan lah untuk kita nak menilai murid-murid dan anak-anak kita. Ada yang mungkin paling besar ialah satu pengumuman bahawa ada dasar baru di mana bukan hanya murid-murid yang berumur 7 tahun yang akan masuk ke darjah 1, tetapi ada kemungkinan ataupun ada kebolehan untuk anak-anak berumur 6 tahun ataupun 5 plus lah, 5 plus yang kalendernya umur 6 tahun juga boleh masuk ke darjah 1. Saya fikir kita berhenti kat situ. Sebab itu dua topik utama KJ sebelum kita mungkin lihat kepada perincian dokumen tersebut. Apa pandangan KJ terhadap dua pengumuman besar yang saya anggap itu? Okey, pertamanya yang saya nak sebut adalah berkaitan dengan rancangan ataupun pelan yang diumumkan oleh kerajaan dalam pelbagai sektor, bukan hanya pendidikan saja. Sebab kerajaan kita seperti mana kerajaan-kerajaan lain
memang melancarkan dan menyediakan rancangan ataupun plan secara berkala. Biasanya dalam tempoh masa 10 tahun lah, itu adalah kebiasaan dalam pelbagai kementerian, sama ada pendidikan, kesihatan, sains dan lain-lain. Ya, so kalau kita pergi kepada setiap kementeriannya website, kita boleh carilah. Saya yakin setiap kementerian mesti ada rancangan ataupun plan transformasi, plan pelaksanaan untuk tempoh masa 5 hingga 10 tahun. Malaysia ni kita biasa dengar bahawa dari segi perancangan kita adalah antara yang terbaik lah, sebab kita daripada dulu lagi, daripada penubuhan negara kita memang dah ada kepakaran dalam menulis dan menyediakan perancangan, sebab kita ada the whole government is based on the Malaysia Plan, iaitu perancangan 5 tahun, dan setiap kementerian akan buat secara detail dia punya sectoral plan. Tetapi saya rasa wajar untuk kita sebut di KS bahawa, at least bagi saya lah, dalam pengalaman saya di dalam pentadbiran kerajaan, sebenarnya perancangan ini yang paling penting adalah pelaksanaan, dan saya rasa ramai yang sebut perkara ini. Tanpa pelaksanaan yang rapi, tanpa pelaksanaan yang teliti, all the best plans of course will not live up to expectation. Dan saya tak pasti sama ada rancangan pendidikan Malaysia untuk 10 tahun akan datang sehingga tahun 2035 ini mempunyai satu komitmen kepada pelaksanaan dalam bentuk delivery unit yang diwujudkan dengan satu tujuan ataupun purpose untuk memastikan bahawa pelaksanaan itu dilaksanakan ataupun dijalankan seperti mana perancangan itu diniatkan. So saya rasa itu benda yang pertama lah yang perlu kita sebut, dan saya tengok satu podcast sahabat kita iaitu The Game of Impossible, Idris Jala dan juga Leon sebut benda yang sama. Sebab Idris dia adalah seorang pakar pelaksanaan. Dia telah pun mengetuai pemandu sewaktu kerajaan di bawah pentadbiran kepimpinan Sri Najib. He was very focused on implementation. Jadi saya nampak bahawa untuk memastikan bahawa transformasi ini betul-betul dapat berjaya dalam tempoh masa 10 tahun, the delivery of the plan has to be important. So I think that's the first yang saya nak sebut lah tentang rancangan pendidikan Malaysia. Baik, kita pergi kepada dua isu yang saya rasa telah pun berjaya menangkap imajinasi rakyat. Pertamanya adalah kembalinya satu penilaian iaitu peperiksaan yang telah pun diumumkan. Saya rasa pertamanya Kementerian Pendidikan Malaysia telah pun berjaya untuk tidak U-turn. Ya, dia tak kembalikan UPSR, dia tak kembalikan PT3, sebab itu jelas dalam blueprint untuk 10 tahun yang lepas. Itu memang sesuatu yang disetujui oleh semua kerajaan, bahawa we move away from that strict exam-based system. Walaupun ada banyak permintaan terutamanya daripada ibu bapa, daripada parti-parti politik untuk kembalikan UPSR dan juga PT3, tetapi dia kembalikan ataupun dia letakkan satu matrix, kalau tak silap saya lah, matrix pembelajaran darjah 4 sebagai satu assessment yang dapat dibuat pada darjah 4, iaitu ujian dikendalikan oleh lembaga periksaan, so it's official, yang akan melibatkan subjek teras iaitu bahasa Melayu, bahasa Inggeris, matematik dan sains. Langkah ini bertujuan untuk mengenal pasti tahap penguasaan murid lebih awal agar mereka mempunyai tempoh 2 tahun iaitu darjah 5 dan 6 untuk memperbaiki diri sebelum memasuki tingkatan 1. Jadi saya nampak Syaril, ini perbezaan. Dia bukan UPSR pada hujung sekolah rendah, tetapi dia lebih kepada midpoint dalam kita punya primary education untuk memastikan bahawa the remaining 2 years ada ruang untuk improvement sebelum kita pergi ke secondary education.
So dia lain. Dia bukan satu ranking pada hujung primary school untuk menentukan anda pergi ke mana ataupun sekolah secondary school yang mana, tetapi lebih kepada menggunakan tempoh masa baki yang ada pada primary school untuk memastikan bahawa you're ready to go to secondary school. So it's very different tujuan daripada UPSR. Dan sama juga dengan matriks pembelajaran tingkatan 3, penilaian yang tujuannya lebih kurang sama lah seperti mana yang di dalam primary school. Saya nampak perbezaan itu. Pun begitu, saya lihat ada juga efek dia, kesan dia kepada kanak-kanak, kesan dia kepada bagaimana ibu bapa melihat dan mengadili prestasi anak-anak mereka tu agak serupa dengan mana-mana peperiksaan lah. Dan saya lihat sebagai seorang bapa juga, bila melihat anak saya di sekolah sekarang, tidak ada langsung peperiksaan, tidak ada langsung penilaian. Susah nak tahu how Ya, dan saya kurang gemar lah dengan pendekatan, saya secara peribadi kurang gemar dengan pendekatan tersebut sebab mungkin dari segi budaya kompetitif kita nak tahu anak kita macam mana, ya. Bukan semua benda tu negatif. Itu adalah benda yang saya rasa net positif. Kemudian ada juga mungkin tanggapan, atau memang saya ada tanggapan, bila tidak ada pentaksiran dan penilaian, tidak jelas bahawa pembelajaran dan pengajaran itu menjurus kepada apa. Memang ini satu benda yang mungkin orang tertentu yang mahu penilaian dalam bilik darjah, pentaksiran dalam bilik darjah dan bukannya terlalu exam based akan kata ini hujah yang lama. Tapi bila saya sendiri melaluinya, saya nampak bila tidak ada pentaksiran itu, struktur pembelajaran dan pengajaran itu kurang rapi lah. Longgar sikit. Longgar sikit. Bila saya tanya anak saya, apa yang anda belajar hari ni? Cara yang dia jawab tu mungkin agak longgar disebabkan tak ada KPI ujung tu. Tak ada benda yang dia kena settle ujung tu. Tapi adakah dengan matriks pembelajaran ni yang diumumkan oleh PM, adakah walaupun ia tidak bertujuan di penghujung pembelajaran primary school, adakah ini mencukupi untuk Syaril? Saya tak pasti benda ni akan disusuli dengan pentaksiran yang lebih formal di setiap tahun sebelum itu. Mungkin tak perlu diletakkan nama matriks sekian-sekian, yang mungkin ada cara pentaksiran yang lebih nasional, yang berpusat. Tapi sepaham saya sekarang, ialah kalau tahap 1, darjah 1, darjah 2, darjah 3 ni dia tak berapa ada peperiksaan ataupun pentaksiran. Di sekurang-kurangnya di sekolah yang anak saya pergi. Jadi di sini saya harap ia menjurus kepada kembalinya sedikit elemen penilaian dan pentaksiran yang exam based sikit. Itu secara peribadi saya lebih gemar lah. Tapi soalan asal kerja, adakah ini mencukupi? Saya rasa kalau untuk saya, berdasarkan pengalaman terhad saya seorang bapa, mencukupi. Sebab saya bukan nak peperiksaan untuk ini akan menentukan dia pergi sekolah menengah mana, which is maybe what UPSR was in the past ataupun PMR dulu. Dan saya rasa antara desakan ibu bapa untuk kembalikan UPSR adalah untuk tujuan tersebut. Yes. Sama ada anak saya layak pergi ke sekolah ini ataupun sekolah menengah ini dan sebagainya. Itu kurang menjadi isu kepada saya secara peribadi. Saya lebih kepada nak struktur lah dalam pengajaran dan pembelajaran, dan jadi dalam hal ni saya agak gemar dengan pengumuman yang ini. Ya, saya rasa matriks pembelajaran darjah 4, tingkatan 3, penilaian yang dibuat kepada subjek yang teras seperti bahasa Melayu, bahasa Inggeris, matematik, sains, kemudian sejarah pada tingkatan 3, sedikit sebanyak menjawab permintaan ibu bapa supaya ada satu indikator lah, satu indikator. Sebab saya setuju, pentaksiran di dalam bilik darjah ini dia subjektif, dan walaupun kita nak kurangkan tekanan peperiksaan, itu pemikiran dululah, pemikiran sewaktu kita menyediakan Malaysian Education Blueprint 10 tahun yang lepas. Tetapi saya rasa dari segi falsafah pendidikan, dari segi falsafah parenting, keibubapaan, memang wujud ruang untuk kita meletakkan anak masing-masing
dalam keadaan yang mana mereka terpaksa untuk melalui peperiksaan. Sebab di situ kita boleh melihat sama ada mereka betul-betul memahami, menghafal. I mean, we cannot run away from some element of memorization, tetapi yang lebih penting untuk mereka digest dan mereka dapat mentelaah apa yang mereka belajar. Ya. Dan kita sebagai dewasa pun, kalau tak ada satu benda yang kita kena lulus, barangkali dalam pembelajaran harian kita pun terhad juga kan. Dia punya, kita perlukan sesuatu, milestone itu ataupun ujian itu untuk membuatkan pembelajaran penghadaman informasi, maklumat itu lebih struktur. Ya, betul. Dan saya nampak bahawa kalau sekiranya 100% berdasarkan kepada peperiksaan pun saya rasa tak betul. Ya. So I think some element of balance here, dan ini adalah satu langkah yang memastikan bahawa elemen peperiksaan yang dikeluarkan secara langsung daripada pendidikan primary dan juga secondary awal telah pun dikembalikan. So I think it makes sense. Sebelum ke topik seterusnya KJ, saya nak tanya pandangan, sebab kadang-kadang kita dengar rungutan bahawa setiap kali tukar menteri ataupun setiap kali tukar pentadbiran akan ada pelan baru, akan ada, macam KJ jelaskan tadi, soal pelan tu saya rasa untuk adil memang sentiasa ada. Tapi yang menjadi mungkin rungutan adalah pertukaran dasar. Sama ada dulu kita banyak berbahas tentang pembelajaran matematik dan sains dalam bahasa Inggeris, kejap bahasa Inggeris, kejap bahasa Melayu, tukar balik, sekarang ni kita ada jalan tengah melalui DLP. Kemudian dalam hal ini mungkin akan ada rungutan baru 2019, 2020, 2021 kot yang UPSR dimansuhkan. 2019 mula dah ke arah nak mengurangkan peperiksaan. Lepas tu baru bagi can 4-5 tahun tukar balik kepada, so bila nak ada konsistensi, nak melihat sama ada, walaupun saya setuju, tapi rungutan umum itu KJ. Ya, ini saya faham. Rungutan ini datang daripada perasaan dia rasa macam frustrated lah. Setiap beberapa tahun ada perubahan dasar dan sebagainya. Tetapi pada masa yang sama, rungutan ini datang daripada orang yang sama yang mengatakan bahawa kenapa tidak ada perubahan, transformasi besar dalam pendidikan negara. Jadi saya rasa kalau saya di tempat pembuat dasar untuk pendidikan negara, saya akan pastikan bahawa tidak ada terlalu banyak perubahan, terutama dalam tempoh masa 5-10 tahun di mana perancangan telah pun dibuat. Tetapi bila diperlukan, kita jangan takut untuk buat perubahan. Saya rasa dalam konteks rancangan pendidikan Malaysia untuk 10 tahun ni, memang ada justifikasi untuk buat perubahan sebab ini adalah 10 tahun yang baru untuk buat satu perubahan. Dan walaupun pemansuhan peperiksaan itu hanya berlaku dalam tempoh masa 3-4 tahun yang lepas, tetapi kalau tak buat perubahan sekarang, bila lagi kita nak buat perubahan? So there's no perfect answer for this untuk Menteri Pendidikan, siapa saja yang jadi Menteri Pendidikan. Tetapi saya rasa tiba masa untuk kita menjawab beberapa kekhawatiran yang dihadapi oleh pelajar-pelajar dan juga ibu bapa. Dan kita bawa kepada satu perubahan yang besar. Ya, kita cakap ada banyak sangat benda yang kita nak cakap tentang rancangan pendidikan Malaysia ni, tapi kita ambil topik-topik besar lah. Yang pertamanya adalah kembalinya matriks penilaian. Yang kedua saya rasa yang besar, yang ini saya rasa wajar disoalkan ataupun wajar kita persoalkan pelaksanaannya, iaitu penyelarasan umur persekolahan. Umur kemasukan diselaraskan kepada 4 tahun bermula tahun hadapan. Saya rasa ini adalah secara dasarnya satu keputusan yang tepat. Saya rasa primary school should start at 6. 7 is too late. Dan perkara ini telah pun disuarakan oleh pelbagai pihak dalam beberapa tahun yang lepas, sejak lama lagi lah, that Malaysia starts late. So, contoh anak sulung saya, bila dia beralih daripada sekolah kebangsaan kepada sekolah swasta, dia 1 tahun lebih tua daripada rakan-rakan sebaya, disebabkan dia mula dari sekolah kebangsaan.
Dan saya rasa bahawa tidak ada sebab kenapa kita tak mula sekolah kita pada usia 6 tahun. Tetapi apa yang menjadi kontroversi ni, Syarul? Yang jadi kontroversi dia ialah ada penilaian. Ada penilaian untuk menentukan siapa yang boleh masuk, siapa yang tak boleh masuk pada umur 6 tahun itu. Pertama, menteri kata dia optional lah, dia tak wajib. Tapi tak boleh bercakap untuk semua ibu bapa di Malaysia ni. Tapi bila ada option untuk hantar anak awal, siapa yang tak nak hantar anak awal? Of course. Akan ada, yelah, Ya, memang kita nak lah. Takkan Jiran sebelah. anak-anak kita ketinggalan. Macam apa semalam saya tengok perbahasan di Dewan Rakyat, terutamanya perbahasan yang dibuat oleh Yang Mohd Muar Saddiq. Dia kata ini akan mewujudkan kasta antara budak-budak yang start awal, yang start pada terutamanya kalau usia 6 tahun kalau dan yang start betul 7 tahun. Ya. Dia kata ada apa? Ada test jadi bukan mandatory, tapi yang nak masuk kena ditaksir sama ada lepas ke tidak. Tak best tu. Memang sangat-sangat tak best, sebab itu akan mewujudkan daripada umur yang stigma dan anak itu sendiri. Ibu bapa satu hal lah, kena manage ego kan. Tapi anak sendiri akan rasa, alamak aku tak cukup pandai berbanding sepupu ke, berbanding jiran. Jadi terlalu awal dalam usia dia untuk rasa macam tu. So dia kena lulus satu saringan diagnostik yang ditetapkan oleh Kementerian Pendidikan Malaysia. So saya rasa this one kita kena criticize lah. Kalau nak buat untuk semua. I mean saya rasa menteri kena tampil untuk menjawab isu ini. Sebab kalau dibiarkan dengan apa yang telah diumumkan, dia punya consequence natijahnya adalah sangat-sangat tidak adil. Dan kita daripada awal lagi, kita dah wujudkan satu perbezaan antara mereka yang dilihat ada kemampuan, ada kebolehan untuk memulakan persekolahan pada usia 6 tahun dan mereka yang kena tunggu sampai 7 tahun. Dia bukan soal hanya dari segi ketidakadilan, tetapi dia akan meletakkan satu parut psikologikal kepada anak tersebut sepanjang umur. Betul. Dan dia akan dibanding dengan rakan-rakan sebaya, dengan dia akan pandang serong lah. Okey. Saya boleh bayangkan satu hujah balas bahawa dulu kita ada juga express daripada form 3 masuk form 5. PTS tak silap saya kalau dulu. Tapi itu minority. Itu bukan majority. Jadi dalam hal ni saya nampak ia akan menjadi satu jumlah besar yang boleh masuk dan ada satu jumlah yang tak boleh masuk. Mungkin ada juga hujah balas katakan ini adalah respon kepada had infrastruktur ataupun prasarana yang tak lengkap lagi untuk. Well, you should have thought about that before you announce this. Itu yang point yang saya nak tekankan, sebab dalam hal ni saya tahu ramai yang dah 20-25 bukan satu tahun yang sangat istimewa untuk Menteri Pendidikan sebab banyak dikritik. Tapi minta maaf, perlu kritik juga yang inilah. Sebab macam KJ katakan tadi, soal mengumum satu dasar dahulu, kemudian pelaksanaannya, kita akan kaji kemudian. Saya tengok cara dia jawab kat Parlimen, kita akan kaji. Kita akan buat perincian dan sebagainya. Dalam hal tertentu, bila benda tu sangat besar yang kita tahu akan mengundang reaksi, kena dah ada lengkap dah soal pelaksanaannya ataupun jawapan utama kepada pelaksanaannya. Bukan cakap kita akan kaji kemudian. Sebab itu saya balik kepada poin pertama saya, iaitu perancangan dan pelaksanaan. Satu petanda kejayaan seorang menteri adalah pada bagaimana dia dapat memacu pelaksanaan. Saya tak boleh tekankan poin ini dengan lebih tegas bahawa menteri yang tak boleh memacu drive execution adalah seorang menteri yang tidak boleh berjaya. Dan saya risau, Syaril, bahawa ujian saringan diagnostik yang diumumkan oleh Kementerian Pendidikan ini sebenarnya adalah satu usaha untuk menjawab poin cara tadi, iaitu kekurangan prasarana. I hope that's not why they decided it. Dia tahu bahawa sekiranya pada tahun depan, pada tahun persekolahan yang akan datang, semua yang berusia 6 dan 7 tahun masuk dalam darjah 1, memang prasarana, iaitu sekolah-sekolah dan juga bilik darjah, tidak boleh menampung pelajar-pelajar yang akan masuk. Kalau ambil semualah. Jadi dia kata, okey,
untuk mengelakkan kesesakan dan juga overcrowding dalam classroom di Malaysia ni, kita buat saringan diagnostik ni lah, dan kita buat optional. Dan kalau itu tujuan dia, then memang dari segi policy design failure lah, sebab tujuannya bukan sangat untuk buat diagnostik preparedness of the student, tetapi lebih kepada some bureaucrats suggesting to the minister, there'll be overcrowding. One way of avoiding this is making it optional and making sure that dia boleh lepas saringan diagnostik tersebut. Dan apa angka yang akan lepas tu bukannya mungkin ditetapkan oleh kualiti tu, tapi ditetapkan dengan you back solve the size. The size. So the katakan size. hanya can only boleh take additional 10-20%. So make you sure akan that make sure the line becomes 10-20%, which is wrong lah. Saya risau. That's why, because kalau saya menghidu apa yang di sebalik pengumuman ni, saya rasa itu yang dia punya design dia lah. Kita saya ada sebab untuk kita syak bahawa itu motivasinya, dan kalau benar tak tepat. So akan ada yang kata, okey, dan apa penyelesaian KJ dan Syaril? Kalau tanya saya lah, saya pun setuju dengan KJ. Prinsip untuk awalkan tu memang saya setuju. Sebab 7 tahun bila kita tanya kawan-kawan daripada negara lain ataupun daripada sistem aliran swasta dan antarabangsa, diorang dah masuk sekolah dah, anak kita lambat kan. Itu satu, saya setuju. Tapi in reality, what would have been the best way? So bagi saya, mungkin boleh umumkan, tapi pelaksanaannya 2 tahun ke depan, so that you dah kata, okay, dah bagi warning dah. Dah bagi warning pada ni, bahawa kita akan ambil masa 2 tahun ini ataupun 2 tahun setengah ini untuk letakkan perbelanjaan khusus meluaskan prasarana. Yes. So ada lambat delay sikit, tapi at least you don't face this problem. Dan kalau tak silap saya, Syaril sebagai seorang consultant boleh menjawab soalan ni. The search is only for 1 year kan, and then it will normalize. Yes. The search is just for that 1 year untuk menampung both 6 and 7 cohort. Selepas itu dia normalize kepada 6 tahun lah. So 2 years advance warning supaya dapat memberi notis kepada ibu bapa. Dan keduanya untuk memastikan bahawa pada tahun pelaksanaan tersebut ada search capacity lah. Sama ada guru sambilan ataupun sama ada 2 sesi di beberapa sekolah yang agak padat untuk memastikan bahawa the search capacity is met. That's how I would have done it. Yes, correct. So just to confirm, so there is no, it would be one off because habis SPM pun besok akan be setahun awal Dia tak adalah dipanjangkan. Tu saya miss sama ada. No, but apa yang kita ingat bahawa that particular cohort yang ada 7 dengan 6 tahun, dia akan continue lah. Yes. Dia akan continue throughout. Yes. So akan ada 1 year di mana the class size is huge. Correct. Bukan hanya tahun tersebut, tetapi dia akan sampai benda tu settle. Sampai dia. So that particular cohort lah. So kita kena buat perancangan search capacity untuk cohort tersebut. Yang bukan hanya tamat pada tahun tersebut pelaksanaan, tetapi for the schooling time lah. Mula-mula darjah 1 yang akan search, kemudian darjah 2, kemudian darjah 3 sampailah habis. Dia akan dikenali sebagai the search cohort lah. So buat dokumentari tentang grup. Sebab daripada kelas yang mungkin 40 rakan sebaya, dia mungkin 60 ataupun 70, something like that. So itulah yang akan menjawab dari segi ketidakadilan yang telah pun ada pada pelaksanaan saringan diagnostik ni. So bila menteri tidak boleh menjelaskan dengan teliti perancangan bagaimana untuk memastikan bahawa saringan diagnostik ini tidak mewujudkan ketidakadilan, dan bagaimana kalau mengambil langkah untuk bagi ruang kepada semua yang berusia 7 dan 6 tahun untuk mula tahun 1 pada tahun depan ataupun 2 tahun yang akan datang. Kalau kita nak bagi notice period yang lebih panjang, apakah pelaksanaan untuk memastikan bahawa search capacity itu dapat dilaksanakan sepanjang tempoh mereka cohort tersebut berada di sekolah. Dan itu satu soalan yang saya rasa patut dah diketahui, confirm akan ditanya. Jadi agak kecewa bagi saya yang tidak ada jawapan yang dah ready. Sebab confirm orang akan tanya soalan tu, macam mana anda nak menampung. Dan kalau jawapannya adalah saringan diagnostik, tidak tepatlah jawapan itu. Saya rasa they have to
put a stop to this saringan diagnostik dan memikirkan bagaimana untuk menyediakan satu option yang lain. Saya nak tanya KJ soalan nakal sikit lah. Daripada peratusan kebarangkalian, apakah peratusan kebarangkalian bahawa dasar ini akan ditunda? Saya rasa dasar ni bagus. Ya, jangan salah faham. Dasar untuk mengawalkan usia permulaan sekolah primary adalah dasar yang bagus. Tetapi saya rasa pelaksanaan ni telah pun bertemu dengan satu kritikan dan resistance yang agak serius. Saya rasa there is lebih daripada 50% kemungkinan bahawa akan ada sedikit perubahan kepada dasar ini. Dan perubahan tu kita akan kaji semula dan sama ada ditunda ataupun semi-U-turn. Because I think macam kita sebut tadilah, the unintended consequences of this saringan diagnostic is quite serious. But the point yang saya tanya soalan itu ialah ia disebabkan nampak dasar ini diumumkan tanpa pemikiran yang mendalam tentang pelaksanaan. Dan dari track record ini, bila dapat kritikan daripada awam, kan, kalau tak ada jawapan yang lengkap ataupun yang tuntas, agak besar kebarangkalian sesuatu dilambatkan itu boleh berlaku. So kita tengoklah, sebab saya rasa kita kedua-dua setuju bahawa asas dasar ni betul, pelaksanaannya tidak diperincikan dengan rapi. Sebab researcher kita telah pun meletakkan FAQ yang saya rasa mungkin disediakan oleh Kementerian Pendidikan Malaysia. Di situ kita boleh tanya, kita boleh nampak bahawa dia teragak-agak dalam dia punya pemikiran. Apakah kemasukan murid umur 6 tahun 5+ ke tahun 1 diwajibkan? Ini FAQ daripada KPM. Tidak. Kemasukan ke tahun 1 pada umur 7 tahun kekal sebagai laluan standard dan majoriti murid akan mengikuti laluan ini. How do you know majoriti? Kemasukan awal pada umur 6 tahun ialah pilihan secara sukarela tertakluk kepada kesediaan kanak-kanak dan pilihan ibu bapa. So di situ kita boleh tahu bahawa ini bukan satu game changer yang akan membawa persekolahan primary kepada usia yang lebih awal, tetapi dia dah nampak macam kita letak sebagai satu option lah, dan kita rasa bahawa mungkin minority ibu bapa akan pilih option tersebut. I don't think so. Majority will because bagi ibu bapa, satu lagi yang kita kena ingat Syaril adalah kos. Kos prasekolah adalah lagi tinggi kadang-kadang daripada kita menghantar ke sekolah kebangsaan, sebab sekolah kebangsaan ialah selain daripada yuran-yuran ni PIBG dan juga peralatan sekolah dan sebagainya adalah percuma. So they will be more than happy to send their kids early to school. Kan? So di situ kita dah nampak dah bahawa I don't know, muddle thinking lah. Ni soalan nombor 5. Kesediaan KPM dari segi prasarana dan guru. Bagi pelaksanaan kemasukan murid pada tahun 2027, KPM akan sediakan bilik darjah tambahan melalui kaedah Industrial Building System IBS, meneliti keperluan berdasarkan permohonan dan keperluan sebenar. Macam mana nak teliti benda tu kalau dalam saringan baru kita tahu berapa ramai yang akan masuk. Ketiga, menyediakan guru terlatih melalui program ijazah dan sebagainya. So adalah pemikiran dari segi high level thinking tu ada, tetapi bila ditekan di parlimen, bila ditanya tentang perincian itu, tidak ada jawapan lagi yang begitu meyakinkan. Dan macam balik kepada poin Syaril lah, untuk buat persediaan ni, menyediakan guru terlatih, memastikan bahawa ada bangunan tambahan melalui IBS. IBS ni apa? Irritable Bowel Syndrome? Bukan, Industrial Building System. Okay. Dia buat macam prefab lah. Prefab. Saya rasa ni akan ambil masa kan. So macam Syaril katalah 2 tahun. Kecuali dah dibuat sebelum ni, which nampak bila jawapan tu tak dibuat lah. So yang ketiga yang mungkin saya nak sentuh dalam isu rancangan pendidikan ni adalah identiti kebangsaan melalui subjek wajib.
So PM telah umumkan dan saya rasa sangat wajar bahawa murid warga negara Malaysia di sekolah agama rakyat, di sekolah antarabangsa, sekolah swasta dan juga sekolah persendirian, terutamanya saya rasa tujuannya dituju kepada UEC lah, sebab ini menjadi perbahasan sejak beberapa bulan yang lepas, iaitu bahawa mereka kena melalui some form of assessment dalam bahasa Melayu dan juga sejarah untuk konteks-konteks yang lain. Apakah Syahrir rasa ini adalah sesuatu yang wajar? Wajar. Memang antara matlamat dan objektif sistem pendidikan ni bukan hanya semata-mata menyediakan untuk alam pekerjaan, membina modal insan, tetapi juga ada matlamat sosial lah. Okay. Jadi dalam hal itu saya rasa tak ada masalah. I'm gonna say something potentially explosive here. Okay. Sebab saya ada baca komen dalam media sosial yang mengatakan bahawa tahap pencapaian mereka yang melalui UEC dalam peperiksaan SPM adalah tinggi, jauh lebih tinggi daripada pelajar Melayu. Lepas tu ada macam-macam komen lah. Tapi ini komen saya. Kenapa awak boleh lulus dan dapat pencapaian yang tinggi dalam peperiksaan bahasa Melayu SPM, kadang-kadang lebih tinggi daripada pelajar bahasa Melayu, tetapi masih lagi tak boleh cakap bahasa Melayu dengan fasih? Maknanya on paper dia cun. Sebenarnya peperiksaan kita out ke? I mean, ini saya baca komen dan saya setuju. Kadang-kadang saya tanya, you punya SPM ataupun peperiksaan bahasa Melayu grade apa? Oh, A. Tapi pertuturan memang out lah. Memang out. Tapi saya rasa this is the point that we have to look at. Yeah. Dan saya tak tuju ini kepada hanya pelajar-pelajar bukan Melayu, tetapi daripada markah peperiksaan dengan tujuannya apa? Tujuan untuk menghayati dan menggunakan bahasa tersebut. Saya rasa ada ramai yang dapat A1 dalam bahasa Inggeris tetapi terpaksa menggunakan aplikasi kelas kejap. Sebab dia memang out. Ini soalan fundamental ni saudara. Sebab Tapi dia pergi kepada tujuan apa yang saya sebutkan tadi, iaitu pemerkasaan identiti kebangsaan. Adakah identiti kebangsaan itu boleh diukur pada peperiksaan ataupun pada amalan harian kita? Itu dia. faham. Cuma saya nak cuba imbau balik waktu zaman saya di sekolah. Untuk mendapat A dalam bahasa Melayu, cara kita kena tulis karangan dan sebagainya, menyusun ayat, agak sukar kot untuk seseorang yang tidak boleh bertutur dalam bahasa Melayu boleh sampai dapat A. Jadi saya tak pasti. Saya faham apa yang KJ bayangkan sebab saya nampak unsur-unsur itu dalam hal-hal lain ataupun subjek-subjek lain. Tapi dalam subjek bahasa, baik bahasa Inggeris atau bahasa Melayu, saya kurang pasti sama ada teori KJ itu paling tepat dalam subjek itu. Ada karangan itu pun boleh dilatih. Boleh di ChatGPT kan? Dilatih dan dihafal bagi tujuan menjawab peperiksaan. Tidak semestinya bila dia buka mulut dia dalam konteks harian, dia boleh lepas lah ujian everyday life. Right. Ataupun dia buat hanya untuk tujuan meluluskan peperiksaan SPM. Dan selepas itu memang tak ada langsung pemikiran tentang identiti kebangsaan. I mean, you and I have gone through this. We've gone through this in our lives. We've studied for exams and pretty much I think within 6 months after that kita dah lupa benda tersebut. Benda tu mungkin topik macam sejarah, geografi, tapi bahasa je. When you write an essay, I think there's I don't know. Mungkin kita kena tanya orang kita nak dengar komen daripada pendengar kita lah. Ya, sebab saya balik kepada poin yang saya sebutkan tadi. Adakah identiti kebangsaan itu boleh diukur dalam satu peperiksaan? Saya rasa soalan KJ lain lah. Identiti kebangsaan.
even kalau saya ada teori saya yang lain pula KJ lah, semata-mata anda fasih dalam bahasa tak semestinya anda ada identiti kebangsaan yang kukuh pun. Jadi ataupun semata-mata kita lulus dalam mata pelajaran tersebut, bahasa Melayu contoh dan sejarah. Adakah kita cukup menghayati dan mempunyai identiti bangsa tersebut? Betul. So kita tak argue bahawa ada keperluan untuk ada peperiksaan dan juga subjek mata pelajaran tersebut di dalam konteks sekolah agama rakyat, sekolah swasta, sekolah antarabangsa dan juga sekolah persendirian bagi pelajar warga negara Malaysia. Tetapi it doesn't answer fully tujuan untuk mewujudkan identiti kebangsaan. That's a bigger point. Setuju. Benda yang saya suka antara lain adalah pelajar cemerlang STPM dengan CGPA 4 flat diberi jaminan keutamaan untuk masuki IPTA setaraf dengan pelajar asasi dan matrikulasi. Saya harap itu sedikit sebanyak boleh meredakan keresahan mereka yang kata STPM ni ada handicap walaupun satu standard ataupun satu mutu peperiksaan yang tinggi tetapi tidak ada kelebihan seperti mana yang tanggapan diberi kepada pelajar-pelajar matrikulasi dan juga asasi dan juga pendidikan. This is quite a big announcement dan saya ucapkan tahniah kepada Kementerian Pendidikan Pengajian Tinggi KPT, iaitu seramai 3,000 pelajar OKU di IPTA, Politeknik dan College Community akan menikmati pendidikan percuma secara serta-merta, iaitu pendidikan percuma bagi pelajar OKU sehinggalah kepada tahap tertiary education. This is wonderful announcement. Sangat madani. Ini sangat madani. Selain daripada itu apa lagi, Syaril? Ni biasalah naik taraf bilik guru. Satu lagi Syaril, saya nampak bahawa dan bukan kita tak baca, kita dah spend masa untuk mencari benda ni. Tetapi dalam rancangan pendidikan Malaysia, sama ada untuk pendidikan tinggi ataupun pendidikan asas, ada disebut tentang kecerdasan buatan ataupun artificial intelligence, sebagai contoh memanfaatkan teknologi termasuk AI dan pembuatan keputusan berasaskan data dengan menaik taraf infrastruktur digital. Itu disebut saya rasa dalam konteks teras ke-10, lonjakan ke-10 penyampaian responsif dan dynamic. Tetapi it's buried. Dan saya nampak bahawa yalah, seperti mana yang kita dah memberi cadangan dalam episod-episod sebelum ini, AI should have been front and center of the education plan for the next 10 years. Dan yang lebih merisaukan saya, tak nampak apa teori yang ada dalam KPN tentang bagaimana menggunakan AI ni. Sebab mungkin ada KJ yang mempunyai pandangan yang berbeza bahawa kita tak perlu terapkan AI sangat terlalu awal ataupun kita perlukan masa untuk tapi itu pun menjadi sebahagian daripada respon yang saya expect lah daripada KPN, because I need to hear apakah kerajaan saya punya teori tentang pendidikan dan AI. Maknanya dia tidak front and center sebab kita tak nak ada kebergantungan yang terlalu besar kepada AI. At least say that. Kan? Tell me what it is you are thinking. Dan saya tak nampak benda itu menjadi betul-betul diterapkan dalam pemikiran dokumen inilah setakat ini yang kita baca ni. Kalau ada pun dalam pentaksiran pintar, dia kata kat sini, pentaksiran pintar memperkasa pentaksiran bersepadu menggunakan teknologi digital dan AI itu, that's more procedural to me, right? It's not the actual substance of the teaching ataupun the learning ataupun falsafah di sebalik AI dalam pedagogi. Betul. Persekolahan. Tidak ada dalam sini. Jadi kalau ini dokumen untuk 10 tahun akan datang, kan tak ada AI. Kan tak ada cerita tentang AI. Agak janggal lah. Ada apa-apa lagi, Syaril? Ada sebenarnya banyak lagi benda termasuklah soal prasarana dan sebagainya. Tetapi saya rasa itu yang menjadi percakapan ataupun intipati percakapan orang ramai lah dalam tempoh seminggu pelancaran rancangan ni. Betul. Mungkin untuk menutup benda ni KJ lah.
Saya pun kembali kepada rungutan yang saya bangkitkan, ramai sebut kita tukar masa, tukar selang beberapa tahun akan ada pertukaran dasar dan sebagainya. Mungkin satu lagi asas kepada rungutan itu atau punca rungutan itu KJ ialah dalam kita mengeksperimen atau mencuba pelbagai pendekatan, akhirnya keberhasilannya adalah masih hambar. Kalau kita lihat data-data yang selalu dibangkitkan tentang PISA scores, tentang team scores dan semuanya, kita lazimnya di belakang purata antarabangsa. So that is the source of the frustration. Tapi Kalau straight A SPM semakin meningkat. Straight A SPM makin meningkat, tapi dalam liga antarabangsa yang betul-betul saya rasa adil untuk kita bandingkan dengan negara serantau ataupun antarabangsa, Malaysia tidak menyinar. Jadi itu sebenarnya menjadi punca. Kalau nak eksperimen macam-macam menghasilkan benda yang baik, okey. Tapi trend yang paling utama itu nampak menurun. Jadi itu yang dikhawatiri. Ya, statistik straight A SPM yang semakin meningkat ni, saya rasa lebih kurang kategori sama dengan jumlah pelancong yang datang dalam negara kita lah, yang kita akan bincang nanti. Sebab dia nampak macam best, tapi sebenarnya tak best sangat lah. Okay. Okey, kita akan kembali selepas break ini. Selamat kembali ke episod 186 Keluar Sekejap. Syaril, negara kita dikejutkan dan digegarkan dengan satu tindakan yang saya rasa sangat-sangat kita puji daripada Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia ataupun SPRM. Tak pernah berlaku dalam sejarah negara kita, Syaril, di mana seorang Panglima Angkatan Tentera bekas dan seorang lagi Panglima Tentera Darat yang telah pun disahkan dalam Majlis Angkatan Tentera untuk menjadi Panglima Angkatan Tentera, tetapi tak dapat jadi PAT disebabkan kes ini. Dua individu ni dituduh di mahkamah atas kesalahan yang berkait dengan rasuah dan juga penggubalan wang haram ataupun money laundering. Kita pertamanya kita pegang kepada prinsip innocent until proven guilty. Setiap individu itu ada hak untuk membela diri di mahkamah dan kita tidak boleh menjatuhkan hukuman sebelum mahkamah itu membuat keputusan. Tetapi Syaril, ini bukan orang biasa. Ini bukan askar rank and file. Ini adalah the chief of the defence force dan the chief of the army. Adakah ini membuka satu krisis keyakinan kepada Angkatan Tentera Malaysia secara keseluruhan? Dan of course Datuk Seri Khalid Nordin sebagai Menhan, Menteri Pertahanan, telah umumkan bahawa akan ada satu kajian yang sangat-sangat mendalam kepada proses perolehan, proses tender. PM juga sebut bahawa ada pembekuan kepada setiap pemberian kontrak di MINDEF sehingga satu siasatan dibuat. What is there to say about this? Tak banyak lagi yang boleh kita tambah selain menzahirkan kekecewaan dan kesedihan, sebab kita bincang dalam episod pertama 2026 sewaktu skandal ni mula membuat-buat. Memang bila bercakap tentang Kementerian Pertahanan, sudah tentu dia lebih daripada kementerian biasa ataupun lebih daripada soal integriti ataupun rasuah dalam hal-hal yang lain. Bila bercakap tentang Kementerian Pertahanan, dia menyentuh lebih mendalam lah. Adakah ia krisis? Ya, saya rasa tak boleh nafikan ia adalah krisis. Adakah ia merupakan tamparan hebat kepada keyakinan rakyat terhadap Kementerian Pertahanan dan juga segala yang ada dalam struktur dan sistem itu? Pun sudah tentu ya. Jadi harapan kita ialah dalam skandal dan krisis ini, ia boleh membawa kepada benda yang lebih baik lah. Bukan semata-mata individu tertentu kalau ada salah dituduh dan didakwa dan juga disabit, kalau disabit.
dan hukuman diberikan, tetapi perlu ada rombakan besar dan kesediaan untuk mengkaji semula mungkin budaya tertentu, praktis tertentu yang saya banyak dengar ramai orang cakap bahawa disebabkan ini adalah aset pertahanan dan sebagainya. Mungkin kadang-kala kerahsiaan itu, memang kerahsiaan itu perlu, tetapi ada tak pihak-pihak tertentu yang menggunakan budaya kerahsiaan itu untuk matlamat yang langsung tak membantu negara pun, tetapi hanya untuk tujuan yang tak betul. Jadi itu pun kesediaan lah untuk kat Malaysia ni mengubah budaya-budaya yang mungkin pada asalnya datang daripada asas yang betul, tetapi dengan peredaran masa dah berubah menjadi benda yang tak elok. Ya, MINDEF ni berbanding dengan kementerian-kementerian lain, saya nak gunakan istilah kotak hitam. Dia black box. Sebab dia bukannya sesuatu yang lut sinar. Kita tak tahu apa yang berlaku dalam. Saya rasa kadang-kadang menteri pun tak tahu apa yang berlaku di dalam perolehan di MINDEF. Saya rasa cara biasa dengan satu rancangan TV drama zaman dulu di UK, Yes Minister. Yes Minister ni dia menceritakan seorang menteri yang tak berapa cerdik. Bukan saya kata menteri pertahanan yang sedia ada ataupun sebelum ini tidak cerdik, tetapi dalam drama ni lah dia menteri yang tak berapa cerdik, dan dia dimainkan oleh KSU dia lah, oleh Permanent Secretary dia. Yes Minister, dia akan jawab Yes Minister, tetapi dia akan buat benda yang lain daripada apa yang menjadi arahan menteri tersebut. Dan saya rasa MINDEF, Kementerian Pertahanan di Malaysia ni adalah tempat di mana benda tu, Yes Minister tu selalu berlaku, di mana dia anggut depan menteri tetapi dia akan buat benda yang lain. Sebab menteri tak ada kawalan atas banyak benda, terutamanya perolehan. Terutamanya perolehan ni biasanya di bawah pegawai-pegawai PTD, KSU. Tetapi di MINDEF, istimewa dia adalah peranan yang dimainkan oleh the professional service, iaitu mereka yang datang daripada armed forces dalam bentuk spesifikasi PTD tak akan tahu. PTD dalam bentuk pegawai PTD, bukan Panglima Tentera Darat, tapi pegawai tadbir dan diplomatik, KSU dan semua civil servant yang lain, dia tak akan tahu sangat sebab dia jadi bergantung. kalau dia nak soal pun apa dia nak soal. Saya general, saya daripada askar, saya tahulah senjata apa yang saya nak, saya tahu meriam apa yang saya meriam tak ada meriam sekarang. Saya tahulah apa kereta kebal yang saya nak, saya tahu apa lori yang saya nak, ataupun saya tahu boot macam mana yang saya nak. Boot saya nak. Dan kalau dia tanya, bukan boot ni sama, macam mana you tahu? You tak pernah. Dan budaya kat Malaysia dia macam tu. Kalau kita, orang yang kononnya pakar ni dia sebut macam tu, kita terus okey. Aku tak nak lawan. Walaupun dalam hati macam So dia di MINDEF ni, terutamanya di MINDEF, dia satu kotak hitam yang sangat opaque, yang sangat tidak transparent, tidak telus. Dan benda ni saya rasa dah berlaku dan berlangsung bertahun-tahun. Dan sekarang ni disebabkan ada whistleblower, dan kita iktiraf peranan yang dimainkan oleh Che Guevara, Che Gubat. Cik Gubat, dulu dia orang pertama yang lawan saya. Dalam di Rembau 2008. Dan saya nampak bahawa dia telah pun reinvent diri dia selepas kekalahan tersebut sebagai seorang whistleblower. Dia Rafizi untuk era kita lah. Dan dia telah pun mendedahkan perkara ini. Tetapi saya rasa selain daripada nak kembalikan kepercayaan dan keyakinan rakyat kepada ATM dan sebagainya, saya rasa usaha untuk memastikan bahawa sistem tadbir urus dan juga tata kelola dalam membuat keputusan perolehan di MINDEF ni needs to go through a huge overhaul. That was my point lah, to do the overhaul. Dan kena ada kesediaan lah untuk orang luar masuk untuk bercakap tentang perkara ni. Bukan kita, tapi orang yang sepatutnya yang luar daripada sistem ATM dan MINDEF yang macam mana KJ sebutkan tadi. Dan ATM kena terbuka lah. Dia tak boleh kata no. Jangan tanya kita. Saya risau we mark our own homework. Ada institutional defensiveness.
you know. Which there always is. They will always, dia akan throw Hafizuddin dengan Nizam ni under the bus lah, kata they're just two bad apples. Two bad eggs, so two bad apples. Tapi jangan touch kita. Saya dah agak ini akan berlaku. PAT baru yang akan disahkan nanti oleh Majlis ni Angkatan Tentera akan kata no, two bad apples. Jangan sentuh kita punya black box ni. Saya rasa that will be, that might be the default ni. Dan kita sedia maklum bila kita dengar orang yang aktif dalam industri pertahanan ni, bahawa memang dah ada sama ada kartel tertentu, sama ada benda yang dah mereka lazim buat, dan dah ada cara, dia tahu macam mana untuk mendapat sesuatu itu. Dan itu yang kita minta keterbukaan daripada ATM untuk biar mereka yang sewajarnya masuk dan melihat bagaimana merombak sistem itu sendiri, supaya kita tidak mengulangi pengalaman-pengalaman kes dan skandal dulu di mana yang bersalah itu dituduh kalau bersalah dan disabit dan dipenjarakan dan sebagainya, menjalani hukuman, tetapi sistem yang mewujudkan individu itu sendiri tak langsung dirombak. Ya. Poin yang sedikit on lighter note, PTD, bekas PTD yang dituduh ni, General Hafizuddin ni, dia dituduh sekali dengan isteri dia. Isteri tapi ketiga. rupa-rupanya dia Abang Jamil 3 dan 2. Hebat. Tak salah. Tak salah. Adakah saya kata salah? Tak salah. Okay. Saya kata hebat. Rupanya 3. Okay, alright. Next, maybe sedikit tentang jumlah pelancong. Sebab baru-baru ni diwar-warkan, gembar-gemburkan bahawa Malaysia ni top, lagi tinggi daripada Thailand. Dari segi jumlah pelancong yang datang ke negara kita, ya. Malaysia, jumlah pelancong terbesar di ASEAN adalah Malaysia. Tapi Syahril, boleh tak kita break down jumlah pelancong sebenar mengikut apa yang direkodkan oleh Jabatan Statistik ataupun DOSM? Ya, jadi kita lihat sebenarnya indikator dia, pengunjung antarabangsa lah. Berapa orang sebenarnya? Di Malaysia 37.96 juta, dan kita selalu bandingkan dengan Thailand sebab biasa Thailand top. Kita 37.96 juta ni lebih tinggi daripada Thailand 35.5 juta. Jadi dari segi angka tu okey, kita menang. Tapi barangkali kita kena tanya beberapa persoalan yang lebih mendalam lah, iaitu adakah ini pelancong yang datang harian yang termasuk daripada mereka, contohnya di Singapura setiap hujung minggu akan masuk ke Johor kejap kemudian kembali ke Singapura. Sebab kenapa kita bukan kata tak boleh kira yang itu, tapi pengiraan itu perlu adil lah, sebab dia mencerminkan keistimewaan tertentu Malaysia dengan Singapura itu sebab land border dan kita dah ada kelaziman untuk benda ni berlaku. Dia bukan mencerminkan satu revolusi yang hebat tentang pelancongan Malaysia. Malah boleh kita tanya, adakah itu erti pelancong yang kita faham dalam bahasa seharian? Dan salah satu untuk menggambarkan kenapa kita ada kesangsian dan mahu kaji lebih mendalam adalah sebenarnya angka yang kedua, iaitu angka perbelanjaan pelancong asing. Sebab kalau seorang pelancong tu pelancong dalam erti kata kita faham, iaitu dia duduk 2-3 hari seminggu di Malaysia, sudah tentu dia akan belanja banyak. So apa perbelanjaan pelancong asing di Malaysia pada tahun lepas? 107 bilion. 107 bilion. Thailand berapa? Dengan jumlah pengunjung antarabangsa yang lebih kecil daripada Malaysia, jumlah perbelanjaan pelancong asing Thailand 194 bilion. Jadi itu sendiri sudah mencukupi untuk menerangkan kalau mereka yang syak, kenapa KJ yang Syahril duk tanya ni, adakah sebab dia tak suka menteri dan sebagainya, itu tolak tepi. Memang benar dan wajar untuk kita sentiasa question the numbers dan tanya kualiti pelancong itu, bukan hanya kuantiti semata-mata. Ya, saya nampak bahawa ini antara masalah negara kita. Kita obses dengan headline figure. Macam dululah kita pernah bincang tentang headline figure FDI. Kita tak perincikan dari segi jumlah FDI yang datang ni, berapa banyak yang telah diumum dan berapa banyak yang dilaksanakan dan berapa banyak yang telah pun benar-benar masuk dalam negara kita. Sama juga dengan jumlah pelancong yang bukan kita nafikan bahawa jumlah itu sedang meningkat, tetapi di KS ni kita tidak suka hanya melihat kepada headline figure sahaja. Kita nak kena tengok kepada sebenarnya apa
maknanya dalam realiti dan apa yang Syaril sebut, dan benda ni dalam DOSM pun, dalam statistik Jabatan Department of Statistik Malaysia, fakta yang ada di dalam Jabatan Statistik Malaysia, iaitu yang penting bukan pengunjung antarabangsa headline figure, tetapi berapa ramai yang sebenarnya menyumbang kepada ekonomi kita dalam bentuk perbelanjaan pelancong asing. Jadi itu jumlah sebenar yang kita nak melihat. Walaupun meningkat, tetapi ia jauh lebih rendah daripada negara Thailand. Jadi bila ada orang kata, oh kita nombor 1 di dalam ASEAN dari segi jumlah pelancongan, yeah, that's good, but it's not good enough because kita nak jadi nombor 1 dari segi perbelanjaan pelancong asing, sebab itu membawa foreign currency kepada negara kita, itu menyumbang kepada KDNK kita, itu memacu sektor perkhidmatan kita, dan itu jumlah yang sebenar. Jadi saya rasa salah satu sebab di mana kita dibuai dengan berita yang baik ini adalah disebabkan sempadan selatan kita, sebab day trippers, so day trippers from Singapore represent of course quite a big percentage of our tourist arrivals, tetapi oleh kerana mereka day trippers, perbelanjaan mereka tidaklah setinggi mereka yang menginap 1, 2, 3 malam seperti mana yang saya rasa menyumbang kepada perbelanjaan per pelancong di Thailand sebagai contoh. Dan bila kita cakap tentang perkara ini, saya rasa wajar Syaril untuk kita bincang sedikit sebanyak tentang tahun ini, sebab tahun ini adalah tahun melawat Malaysia, VMY 26, dan walaupun kita nampak bahawa ada beberapa faktor kejayaan ataupun faktor yang mungkin boleh menyebabkan peningkatan pelancong kepada Malaysia pada tahun ini, pada VMI 2026, pelonggaran pengecualian visa, contohnya kepada pelancong China dan India yang telah pun dimulakan sebelum ini, sebelum kerajaan yang sedia ada, kesaling hubungan penerbangan ataupun connectivity yang semakin meningkat, dan juga image Malaysia sebagai sebuah destinasi yang seperti mana kita sebut sebelum ini pun, sebelum kerajaan ini, iaitu Malaysia Truly Asia. Tetapi saya kena juga menyatakan Syaril bahawa saya sedikit kecewa sebab saya nampak bahawa dari segi branding Malaysia untuk VMY 26 ini agak hambar. I think we can get the numbers, day trippers daripada China, sebab China sekarang ni dia tak galakkan warga negaranya pergi ke Jepun, so dia akan dapat kesan spillover daripada keputusan tersebut kepada Asia Tenggara. Daripada India, this is your grant travel agency punya numbers lah, but in terms of nation branding, I think it sucks. Agree. So dalam soal VMY ni tidak nampaklah kerancakan seperti mana dulu Malaysia Truly Asia dan Tourism Malaysia betul-betul saya nampak waktu itulah, zaman itu lebih agresif. So bila kita sebut macam ni, akan ada yang akan tanya kenapa kita bangkitkan sedangkan kita nak kaji keberhasilan, dan kita dah ulas tadi keberhasilan itu tidak secantik seperti mana angka pertama yang disebut. Jadi apa yang mendorong komentari ataupun ulasan seperti ini adalah kita merasakan bahawa lebih banyak sebenarnya pelancong yang boleh datang. Dan kita tak nak besok kalau dalam keadaan yang berbeza di negara-negara lain, sebab KJ sebut tentang China, Jepun. Thailand juga sedang melalui sedikit masalah kot dari segi dia punya konflik dengan Kemboja. Kemudian tak silap saya ada satu kes penculikan seorang pengaruh ataupun selebriti Cina, tak silap saya lah, kan, yang mana telah menyebabkan ramai pelancong Cina yang tidak mahu pergi ke Thailand. So these are faktor yang telah mendorong kepada mereka pergi ke lokasi lain, dan kita merupakan yang mendapat keuntungan dalam konteks itu. Tapi ini bukan kelebihan kita dan ini bukan benda yang akan kekal selama-lamanya. Jadi dalam waktu kita ada peluang pegang sesuatu kementerian dalam kes menteri dan juga kepimpinan dalam MOTAC, perlulah memikirkan cara untuk benar-benar buat sesuatu yang memberi kesan yang mendalam dan bukan semata-mata hanya mendabik dada apabila angka pertama itu tinggi. Okey, mungkin kita break seketika dan kita akan kembali dengan segmen terakhir selepas ini.
Selamat kembali ke episod 186 Keluar Sekejap, di mana kita pada hari ini melancarkan aplikasi terbaru daripada KS, iaitu Kelas Sekejap. Kelas Sekejap. Kita harap dalam sejam yang anda dah tonton ni, ramai dah ribuan yang telah download Kelas Sekejap. Betul. Ya, sebab ini adalah satu usaha daripada Syaril dan saya untuk membantu anda menjadi lebih fasih dalam bahasa Inggeris. Kita mula dengan bahasa Inggeris dulu. Kita mula dengan English dulu. Mungkin selepas ini akan ada bahasa-bahasa lain, tetapi kita fokus kepada bahasa Inggeris dulu. Kita telah pun bersama dengan rakan-rakan, our partners, membangunkan satu aplikasi yang dipacu oleh kecerdasan buatan AI yang memahami cara pengguna belajar dan memperibadikan pelajaran. Personalized. I mean, we've designed an app that's really personalized to you, to the situations that you face on a daily basis, and to create phrases that you can use in your daily life. Dan ini satu contoh purpose driven AI. Kita menggunakan AI bukan untuk benda yang tak elok, tetapi untuk merancakkan dan mempermudah satu matlamat yang seperti mana dikongsikan tadi untuk menambah keyakinan anda. Ya, dan saya rasa penting untuk kita sebut Syaril bahawa kecerdasan buatan ni dia tidak membuat segala-galanya, sebab dia masih lagi bergantung kepada usaha anda sendiri. Kita tidak menghasilkan aplikasi sebagai contoh di mana anda cakap dalam bahasa Melayu dan aplikasi itu menterjemahkan, dan itu dah ada dah pun. Dah ada pun. Ya, kita menggunakan AI sebagai satu alat yang membantu, sebagai satu alat yang betul-betul boleh menjadi alat sokongan kepada usaha anda untuk menjadi seorang yang lebih fasih bertutur dalam bahasa Inggeris. Ya, dan dalam Kelas Kejap ni macam kita sebut tadi, pendekatannya sangat berbeza kerana kita menekankan kepada pertuturan. Jadi anda bertutur pada aplikasi itu, kecerdasan buatan akan mendengar intonasi anda, ayat yang anda susun, perkataan yang anda pakai, dan suara KJ dan Syaril akan kembali untuk memberikan ulasan dan respon bagaimana anda boleh memperbetul ataupun memperbaiki. Jadi sekali lagi sila muat turun aplikasi Kelas Kejap supaya anda tidak terperangkap dalam senario di mana anda teragak-agak untuk menyebut perkataan yacht dan tidak sebut yacht. Yacht. Yang saya nampak selalu berlaku di kalangan rakyat Malaysia. Ada seorang rakyat Amerika Syarikat yang juga menyebut Azerbaijan. Azerbaijan. Azerbaijan bukannya Azerbaijan. Oh, siapakah individu tu KJ? DJT. DJT. Mungkin sahabat kita nak cakap terus. DJT. Sahabat kita DJT yang datang untuk menari di Malaysia satu ketika dahulu dan telah pergi ke Davos dan berikan satu ucapan yang KJ nampak tak highlight ucapan tu yang ada satu klip yang susun semua ayat-ayat yang agak kelakar lah. Tapi agak tragis lah sebab dia Presiden Amerika Syarikat. Dia kelakar pun ada impact besar. Dan di situ yang dia sebut dia telah menyelesaikan 8 atau 9 peperangan, dan salah satunya Azerbaijan. Dan satunya Azerbaijan. So Azerbaijan lepas tu sambil mengulangi dia kata dua dia untuk mengambil alih Greenland, dia juga merujuk Greenland sebagai Iceland. Betul. Jadi dia tak pasti sama ada Greenland ataupun Iceland yang dia nak menakluki. Mungkin Iceland tu bukan kata nama khas. Sebab Greenland banyak ais, so pada dia the land of ice. Maybe he doesn't, I don't know. Oh, okay. The land of ice lah, bukan Iceland. Untuk mempertahankan DJT. But anyway, so sedang berlangsung World Economic Forum di Davos, satu himpunan pemimpin-pemimpin dan elit dunia yang dibuat setiap tahun, yang sentiasa dihadiri oleh Syaril sebagai seorang ahli elit dunia. You're not there. Obviously not there this year. Clearly not there. But you were there some years ago. Yes. Some years ago. Dan Donald Trump telah pun pergi untuk pertamanya dia memberi ucapan, terutamanya ucapan berkaitan dengan Greenland. Greenland ni apa sebenarnya? Ramai pendengar KS sebenarnya tak tahu Greenland ni apa benda. Wilayah semi-autonomi di bawah. Kalau tengok peta ni dia besar gila. Dia besar. Dia
pulau paling besar di dunia Yeah, Ini lagi besar dari Australia. maybe. Maybe. Yeah. I think I read that somewhere. Bila nampak memang nampak besar lah. Walaupun peta dunia kadang-kadang dia overstated kan. Dan kita pelik kenapa negara yang kecil macam Denmark boleh menakluki ataupun boleh memiliki satu wilayah yang besar. Dia satu persetujuan dulu Dia satu dia punya sejarah dia bermula daripada zaman Viking kot. Yes. Di mana ada dua Viking yang telajak melayar. Dan itu yang dikatakan oleh Donald Trump. Dia telajak daripada Iceland dia pergi ke Greenland. Ya. Jadi di sebalik tragis ataupun cara Donald Trump nak cuba just ambil Greenland ni yang secara keseluruhannya dikutuk oleh ramai. Tapi secara tak langsung dia membangkitkan lah persoalan kolonialisme ataupun pasca kolonialisme macam mana Denmark boleh ada. So that's a valid question. Yeah. It's just that it's raised for the but wrong. in the last 20 years I think ada usaha ke arah self rule. Di mana ada perjanjian baru antara Greenland dan juga Denmark, sebab sebelum itu memang dia colonial rule lah. Tetapi sekarang ni ada satu usaha ke arah self rule di mana Greenland sendiri telah menentukan bahawa apa yang dia nak buat, apa yang di bawah kawalan dia, terutamanya kebanyakan hal ehwal dalaman dikendalikan oleh kerajaan Greenland seperti pendidikan, kesihatan, pencukaian, pendapatan, perbelanjaan, itu semua ditentukan oleh Greenland. Cuma dari segi hubungan antarabangsa dan juga pertahanan dia masih lagi di bawah Denmark. Tapi dalam hal pertahanan pun Denmark dah subkon banyak kepada Amerika Syarikat sebelum ini. Sebab ada perjanjian antara Denmark dan juga Amerika Syarikat bahawa Amerika Syarikat boleh membuka pengkalan pertahanan di Greenland. Dulu ada banyak, tapi sekarang ni saya rasa tinggal satu saja pengkalan yang di bawah perkhidmatan Space Force dia di Greenland. They've shut down a lot after the Cold War lah. Tetapi sekarang ini dengan kemunculan great power rivalry, terutamanya China dan juga Russia, inilah sebab Donald Trump nak beli Greenland. Sebab dia rasa bahawa ada kelebihan strategik untuk Amerika Syarikat memiliki Greenland sebagai satu tempat untuk meletakkan infrastruktur dan juga aset ketenteraan Amerika Syarikat, dan juga tujuan yang kedua iaitu hasil bumi yang mungkin ada pada Greenland. So sebab itu dia nak Greenland lah. Dia tak mencukupi untuk dia ada perjanjian dengan kerajaan Denmark dan juga kerajaan Greenland untuk membuka pengkalan tentera ataupun pengkalan military di Greenland, tetapi dia nak outright sale of Greenland kepada Amerika Syarikat, sebab dia tak puas hati hanya ada perjanjian. Dia juga ada ego, dia narcissist. Dia nak menyatakan dia nak meletakkan dalam buku sejarah bahawa Donald Trump was the president that secured the purchase of Greenland. I think your last point itu mungkin yang menjadi motivasi utama, sebab kalau kita lihat alasan ataupun hujah yang atas kertas, iaitu dengan great power rivalry, dengan climate change, maka laluan ke arah melalui Greenland ni dah banyak yang dah cair dan sebagainya, ada risiko jadi perlu dipertahankan oleh blok barat, khususnya Amerika Syarikat. Perjanjian yang kita sebut secara simbas lalu itu sebenarnya telah mengizinkan Amerika Syarikat untuk buat apa saja dari segi pangkalan pertahanan. Tak silap saya, dia hanya perlu memaklumkan kepada Denmark. Dan saya tak nampak dunia yang mana Denmark cakap, saya tak mau anda letak pertahanan kat situ, sebab Denmark memang mahu bantuan Amerika Syarikat, sebab itu perjanjian itu dibuat. Jadi dalam erti kata lain, tidak ada apa yang kononnya Amerika Syarikat nak buat dari segi pertahanan yang dia tak boleh buat sekarang tanpa pemilikan mutlak. Tapi macam KJ sebutkan tadi, dan Donald Trump pun banyak kali kata dia secara psikologi lebih penting untuk memiliki. Tapi dari segi realiti, macam saya jelaskan tadi, nampak tak ada perbezaan yang mutlak kalau itu menjadi motivasi utama pertahanan. Dan sebelum ini macam KJ sebutkan, tak silap saya 18,000 ke berapa puluh ribu yang pernah ada di Greenland, Amerika Syarikat punya force dikurangkan kepada sekarang mungkin ratusan ataupun ribuan semata-mata. Jadi boleh saja ramp up balik. Jadi kalau itu yang digunakan sebagai alasan, kenapa tak ada sekarang 18,000 ataupun 25,000 kekuatan tentera dan askar Amerika Syarikat di situ, kalau itu motivasi utamanya. Dan kedua ialah, dan kita perlu fikirkan, adakah ini motivasi untuk menambah keluasan wilayah Amerika Syarikat.
Maybe that's the point. Dia nak menjadikan dirinya sebagai satu presiden yang telah meluaskan wilayah Amerika Syarikat, dan dia nak cuba tunjukkan dia boleh buat apa yang dia nak buat, dan tak ada siapa boleh block dia. Tapi apa yang berlaku 2-3 hari ni KJ? Tapi apa yang berlaku adalah takulah Trump always chickens out. Sebab dia pergi ke Davos dengan ancaman tarif. Dia kata dia akan mengenakan tarif import 10% sehingga 10% dan akan meningkat kepada 25% ke atas barangan daripada negara Eropah seperti Denmark, UK, Jerman, Perancis, negara-negara yang memang keluarkan kenyataan bahawa mereka tak setujulah dengan perancangan Trump terhadap Greenland. Tetapi selepas pertemuan dengan Setiausaha Agong NATO, Mark Rutte, Trump telah pun menarik balik ancaman tersebut dan beliau telah pun setuju supaya ada kerangka perjanjian masa depan mengenai Greenland. Tapi bagi saya, Syaril, this calm down is temporary lah. Kita tak tahu sebenarnya apa yang Trump akan buat. Kadang-kadang dia nampak macam dia chicken out, tetapi dia selepas tu dia balik nanti dia akan buat benda lain. So I don't think we have heard the last of this Greenland thing lah. Sebab kita cuba nak memahami sama ada Trump kita boleh mengandaikan atau boleh agak apa move dia, dan dalam satu sudut sukar, dalam satu sudut ada pattern tertentu. Yang mengatakan ada pattern tertentu adalah satu, dia banyak respon kepada pasaran saham, financial markets lah in general. Dan apabila dia lihat pasaran menurun, maka dia akan buat sesuatu untuk tingkatkan kembali. So that's one theory. Dan kedua ialah teorinya adalah dia akan cuba push, dia akan tekan orang sampai orang tu lawan balik sedikit. Seperti mana ucapan misalnya Carney, Perdana Menteri Kanada, yang ialah Kanada bukan Greenland dan bukan Denmark, tetapi menjadi contoh. Dia dah lihat mungkin ada template orang yang akan lawan aku balik. Jadi ada juga pemikiran tentang bagaimana mengimbangi antara mengurus Trump dengan memberikan apa yang dia nak, dan juga berdiri teguh untuk menunjukkan bahawa kita tidak boleh dibuli. So I think that's the other theory. You have to stand up to him and not just give in. But at the same time, macam KJ sebutkan tadi, ada dah sejarah bahawa mula-mula dia nampak climb down, kemudian dia kembali. Saya rasa satu lagi perkara yang dia tak suka adalah apabila dia dilihat dia dimalukan. Malah kalau kita kaji kembali, salah satu teori adalah kenapa Donald Trump nak jadi Presiden Amerika Syarikat. Sewaktu Presiden Obama menjadi presiden pada mungkin penggal pertama ataupun penggal kedua, tak ingat. White House Correspondents' Dinner. Ya, setiap tahun White House akan buat satu dinner ni bersama dengan Obama wartawan. Dan Obama telah mentertawakan ataupun membuat satu jenaka. Sebab dalam speech tu biasanya jenaka lah, dan salah satu objek jenaka tu adalah Donald Trump. Dan katanya Donald Trump sangat-sangat marah. He decided at that moment to become president. Untuk bertanding sebagai presiden. So the more we say you are tako, the more we say that dia chicken out, the more he might want to prove you wrong. Not you lah, but people correct, who say about this. Jadi susah untuk kita katakan benda ni dah selesai. Cuma buat masa sekarang nampak bahawa ketegasan itu menurun sedikit. Just two more quick points on Davos before we wrap up the show episode. Pertamanya, Syaril ada merujuk kepada ucapan yang dibuat oleh Perdana Menteri Kanada, Mark Carney. If you haven't seen the speech, you should see the speech. On its own, ucapan itu adalah ucapan yang sangat bagus dan telah pun disampaikan dengan cara penyampaian yang juga sangat cemerlang. Cuma one comment daripada saya lah, Syaril, adalah ini. Saya nampak bahawa elit liberal di barat mengagungkan ucapan tersebut sebagai sesuatu yang perlu disebut dan yang perlu dicakap untuk menentang apa yang sedang berlaku dalam dunia politik antarabangsa sekarang ni. Menentang Trump lah, menentang Trump, menentang might is right, menentang usaha untuk memastikan bahawa sistem rules based international order ni dimusnahkan, dan keyakinan Kanada untuk chart its own path lah sebagai sebuah middle power. My only problem with the speech is that perkara itu dah bertahun-tahun disebut oleh the Global South, and none of the Western liberal elites even paid attention to it. We have been saying for years
that the rules-based international order is a joke. It's hypocrisy, double standards. Tidak ada elit liberal barat yang memberi ruang komentar kepada pandangan tersebut, tetapi bila disebut oleh seorang pemimpin daripada barat, white western leader in the form of Mark Carney, as good as the speech was, suddenly the shoe dropped. So I read about that kind of response, and saya faham kenapa kita tak patutlah terlalu impress mata-mata seorang Mat Salleh cakap benda yang kita dah lama cakap. Tapi dari segi strategiknya dan implikasinya agak penting untuk seorang yang pernah satu negara yang benar-benar menjadi sebahagian daripada the elite system mengakui bahawa benda tu sebenarnya salah. Dan itu sebenarnya that part of the speech yang saya paling suka. Bukan sangat dia menentang Trump tu untuk kepentingan Canada, dan saya faham, tetapi lebih kepada pengakuan Mark Carney dalam ucapan beliau bahawa we always knew that this was, ni bukan verbatim tapi lebih kurang, we always knew that this was not perfect lah, ataupun it was falsely it was at least partially applied. Jadi pengakuan itu dan pengakuan bahawa Canada sanggup selama ini buat benda ni sebab menguntungkan dia. Jadi that's the first time somebody who dapat keuntungan mengakui sistem tu sebenarnya broken. So I think that's significant. Tapi iyalah, saya faham. It's significant sebab datang daripada seorang Mat Salleh. Tetapi ia datang dalam konteks di mana dia dah terpaksa cakap sebab ada ancaman terhadap Canada. Sure. Dan kalau sekiranya tidak ada ancaman kepada Canada, this guy who is impressive and I like some of his writings and all that, who was the governor of the Bank of England. You know, I mean, that's as complicit as you get lah, in terms of somebody who is complicit to the so-called rules-based international order. Tiba-tiba membuat ucapan tersebut sebab dia terpaksa buat tersebut. Otherwise, I think the sign in the shop, as Václav Havel said, will still be there. Watch the speech. The other one I really like, KJ, which again maybe runs counter to your warning not to be too impressed, ialah dia ada sebut satu ayat yang dia tak perlu sebut, iaitu tentang the international criminal or international justice system, yang mana dia sebut we always knew that it was applied differently depending on who is the accused and who is the victim. Untuk melawan Trump, untuk melawan Greenland semua ni, dia tak perlu bangkitkan benda tu, tapi dia bangkitkan benda tu. So kalau kita yang pro-Palestin ni cuba mentafsirkan bahawa ada nod towards that, and I think after the Q&A pun he brought up a bit about Palestine. So yes, we should be careful dan tak terlalu mudah impress, tetapi at least it gives you a hope, because Global South semata-mata to stand up to this, you require some allies lah. And Sure. And Canada can be one of those green shoots of alliances. That would be nice. Yeah, saya just my instinct is always to be cautious when being impressed because a white guy said it. Yeah. I accept that. I accept that. Just quick one, Board of Peace, satu Board of Peace lembaga keamanan yang telah pun diumumkan oleh Donald Trump. Malaysia tak ada jemput Itulah. Dia menari kat sini tapi tak jemput kita. Mungkin dia tak jemput kita sebab dia tahu yang kita ni agak tegas menentang Israel. So it's not just for Gaza, obviously, which is also the point. Sepatutnya it was for Gaza. Dan sekarang ni dia dah macam general. So ada ramai pemimpin daripada dunia, daripada Pakistan, Kazakhstan, UAE, Turki, daripada rantau kita siapa? Singapura, Vietnam, Indonesia. Prabowo. Dia yang dah join. Dia jemput dan diterima. Singapura jemput tapi dia masih memikirkan. But my masalah saya dengan Board of Peace ni, bukankah ini peranan yang sepatut dimainkan oleh PBB? Dia nak ganti. Nampak macam dia nak ganti PBB. Dan dia ganti hanya dengan sekumpulan yang kecil saja. Sepatutnya ia menjadi sebuah medan ataupun tempat di mana semua negara terlibat, sebab semua negara adalah stakeholder kepada keamanan dunia. Jadi saya tak berapa suka, tapi last point saya lah, saya terkejut juga sebab the plan for Gaza is diletakkan ada slide. Apa nama ni, Jared Kushner, menantu kepada Donald Trump dan juga arkitek di sebalik pembangunan semula Gaza. Dan incidentally there's another small group that's running Gaza yang melibatkan Tony Blair, Israel, anyone but Palestinians.
yang dah saya nampak slide dia, Gaza ni akan jadi macam Vegas. Yeah. So just my take on this board of peace dan sebagainya. I think this is one of those things just hold our nerve. Bagus yang kita tak, kalau dijemput pun saya harap Malaysia tak join. Sebab saya rasa walaupun PBB ada banyak masalah, tetapi sebagai middle power, menggunakan istilah yang disebut oleh Mark Carney, dan Malaysia memang aspirasi kita menjadi middle power, we still, UN is the best yang ada, yang kita boleh gunakan, dan kita patut reformasi UN untuk benda yang baru, tapi bukan macam ni, bukan yang dipilih oleh satu hegemon yang suruh bayar 1 bilion untuk jadi anggota tetap. That's not the better model at all. And secondly, Donald Trump berkuasa sekarang, tapi midterms akan berlaku hujung tahun ini, dan dia akan berhenti jadi Presiden Amerika Syarikat kecuali sesuatu benda besar radikal yang mengubah perlembagaan Amerika Syarikat. Kalau itu tak berlaku, he will stop being president in a couple of years. Tapi benda macam ni kalau dipersetujui akan ada kesan berpanjangan. Saya nampak Eropah banyak tak dijemput dan tak akan join. So I think this is one of those things yang nampak gah dalam pengumuman, but hopefully doesn't lead to anything yang berpanjangan lah. Terutamanya this board of peace menggantikan UN, notwithstanding whatever good work might come out of this for Gaza, which itu pun kita agak cynical sebab kita nampak gambar macam nak tukar menjadi Riviera ataupun Vegas. Dengan pandangan yang erudite tersebut, kita mengakhiri episod ini. Kalau nak tahu erudite tu apa, download kelas. What is this? Salmon. Kelas sekejap.